Allah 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 Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajmain amma ba'du A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim kuntum khayra ummati ukhrijat linas ta'muruna bil ma'ruf wa tanahawna 'anil munkar wa tu'minuna billah Robbi syarri sadri amri wah luddatan mursaani Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah kita panjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala salam dan selawat ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Dalam masa lebih kurang setengah jam ini sebelum kita pergi kepada khutbah Jumaat dan seterusnya menunaikan solat Jumaat saya akan berkongsi dengan hadirin dan hadirat Tentang satu topik yang telah dipilih Iaitu sunnah yang semakin dilupakan Apabila kita menyebut tentang sunnah Banyak perkara-perkara yang ada dalam fikiran kita Tetapi bila saya maksudkan sunnah di sini Saya bukan bermaksud dari sudut lima hukum Iaitu wajib sunat Bukan Tapi yang saya maksudkan adalah perbuatan Nabi SAW itu sendiri Sunnah yang semakin dilupakan Kerana bagi kita sebagai umat Islam pada hari ini Alhamdulillah Kalau mengikut kepada kajian daripada Pew Research Center Mendapati bahawa Dari sudut pengamalan agama Umat Islam menduduki carta yang tertinggi dari sudut pengamal agama di dunia yang mengamalkan ajaran agama mereka. Maka ini seterusnya menangkis serba sedikit tanggapan sesetengah dalam masyarakat kita yang mengatakan bahawa ramai orang Islam kita tidak mengamalkan agama Islam. Sekali lagi saya perlu tekankan bahawa umat Islam dia masih manusia. Dan selagi seseorang itu bergelar manusia dia adalah insan, maka itu juga sebenarnya bermaksud apabila dia adalah manusia maka dia tidak lari daripada kelemahan kesilapan. Dan begitu juga kita sebagai muslim. Hatta kita yang mengamalkan Islam ini sekalipun, ada kalanya kita juga tergelincir. Kita tergelincir tetapi kita tidak jatuh dan terus tidur Kita tergelincir Kita bermuhasabah Kita bertaubat dan kita bangkit semula Jadi dari segi secara umumnya Umat Islam ini Alhamdulillah Adalah penganut agama Yang mengamalkan agama mereka Iaitu kita Alhamdulillah Tetapi tuan-tuan dan perempuan Apabila disebut tentang sunnah Alhamdulillah juga Ramai orang Islam kita mengamalkan banyak sunnah ya mengamalkan banyak sunnah tetapi fokus saya pada hari ini dengan keterbatasan waktu yang saya ada saya nak fokus kepada satu sunnah ini yang saya perasan sepanjang 20 tahun saya memeluk Islam jarang sekali diperdengarkan di dalam khutbah Jumaat jarang sekali diperdengarkan dan dijadikan sebagai topik untuk khutbah Jumaat Apatah lagi Sunnah yang dijalankan dan dilaksanakan oleh umat Islam Secara konsisten Dalam kehidupan mereka Apa dia? Bukan ni sunnah poligami tuan-tuan Bukan Tetapi sunnah yang saya maksudkan di sini Adalah Satu perkataan sahaja Iaitu dakwah. Sunnah dakwah, sunnah berdakwah mungkin tuan-tuan yang berada di depan saya dan juga yang sedang menonton cuba tuan-tuan imbas kembali dalam tempoh 10 tahun 20 tahun kebelakangan ini yang tuan-tuan mendengar khutbah Jumaat dalam tempoh 10-20 tahun berapa kerakah tuan-tuan saya bukan mengkritik tetapi saya mengatakan sunnah yang semakin dilupakan Yang saya perasan Sebab saya berasal saya menetap bermastauti di Kuala Lumpur Jadi kutbahnya adalah di Kuala Lumpur dan juga di Selangor kerap Yang setiap tahun pasti ada adalah Minggu pencegahan dadah Mesti ada Minggu kebersihan Mesti ada Minggu macam-macam uh, minggunya ada tetapi dalam tempoh 10 ke 20 tahun Tuan-tuan mendengar khutbah Berapa kerapkah tuan-tuan mendengar khutbah Berkaitan dengan dakwah secara spesifik Secara spesifik Tentang kepentingan dakwah secara spesifik Penyeruan kepada kita sebagai umat Islam Untuk pergi melaksanakan dakwah secara spesifik Dalam tempoh 10 ke 20 tahun ini Saya 20 tahun sebagai Muslim 20 tahun. Seingat saya, dalam tempoh 20 tahun, maksudnya lebih daripada beratus ataupun beribu solat Jumaat saya pergi, seingat saya, tidak lebih 3 kali. Tidak lebih 3 kali. Dalam 20 tahun, tidak lebih 3 kali saya mendengar khutbah tentang kewajipan berdakwah penyeruan dan peringatan kepada umat Islam untuk berdakwah tiga kali tidak lebih dalam 20 tahun tetapi saya ingin membawa tuan-tuan untuk menghayati khutbah terakhir baginda sallallahu alaihi wasallam dan kalau kita kata khutbah saya nak tuan-tuan juga meletakkan satu tanggapan dalam minda ianya adalah wasiat dan biasanya wasiat ini tak panjang Wasiat ini ringkas, pendek, padat Padat tetapi ada ulama yang mengatakan Jikalau Nabi SAW tidak meninggalkan sebarang pesanan Tetapi hanya meninggalkan khutbah terakhirnya Nescaya ianya cukup menjadi panduan untuk manusia Hanya khutbah terakhir itu saja dan saya nak juga tuan-tuan membayangkan khutbah terakhir ini umpama pesanan terakhir daripada ibu bapa kita. Kalau itulah pesanan terakhir ibu bapa kita, nescaya kita memasang telinga, kita cuba menghafal dan kita cuba melaksanakan segala pesanan-pesanan daripada ibu bapa kita kerana kita sayang mereka. Tetapi kita juga pernah mendengar tuan-tuan waqwan yang menuntun daripada Umar bin Khattab radhiyallahu anhu di mana Umar berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah engkau adalah manusia yang paling aku cintai melebihi segala-galanya selepas diri aku lalu baginda sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada Umar dan Umar adalah insan adalah manusia yang telah dijanjikan syurga tetapi Nabi SAW berkata dengan Umar Ya Umar engkau belum lagi benar-benar beriman sehingga aku dicintai oleh engkau melebihi segalanya termasuk diri engkau maka kemudian Umar berkata Ya Rasulullah sekarang ini Engkau adalah manusia yang Paling aku cintai Melebih segala-galanya Termasuk diri aku Maka Nabi berkata Ya Umar Sekarang Engkau telah beriman Maksudnya tuan-tuan dan puan-puan Jikalau wasiat dan pesanan terakhir Dari ibu bapa yang kita cintai Yang kita kasihi itu pun Kita akan Seboleh-bolehnya Berusaha sebaik mungkin untuk melaksanakan pesanan mereka ini apatah lagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagilah kita kena bagi perhatian dan cuba melaksanakan sebaik mungkin ada beberapa perenggan tetapi yang saya nak fokus kepada tuan-tuan adalah dua perenggan sahaja dan dua perenggan ini ironiknya adalah pada pembukaan dan juga pada penutup, pada pembukaan dan juga pada penutup, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bermula dengan Ya nas Wahai manusia, Oh mankind, Wahai manusia, dengarlah baik-baik apa yang aku ingin sampaikan kerana aku tidak tahu aku akan bersama dengan kalian selepas tahun ini dan penghujung baris terakhir kepada the first paragraph adalah maka hendaklah kalian yang berada di sini pada hari ini sampaikan kepada mereka yang tidak hadir. What does it mean? Nabi ada buat seruan tau. Listen properly, listen carefully. I might not be with you next year. Prophesize Dia sedang mengatakan kemungkinan dia tak ada. Bayangkan kalau mak kita, bapa kita yang masih hidup, tengah sakit, dia panggil kita, anak, sekejap nak, ni ibu nak bagi tahu. Ibu tak tahu esok ibu ada lagi ke tak. Kamu dengar elok-elok ya, apa yang ibu nak sampaikan ya. Dengar elok-elok tau Dan Kamu dah dengar elok-elok Tolong ya bagi tahu kepada adik-beradik kamu yang lain tau Apa yang ibu nak sampaikan Maksudnya Pay attention Nabi menarik perhatian Saya tak bercakap tentang teknik komunikasi Nabi di sini I'm not talking about that Saya nak kita fokus kepada Penggunaan perkataan Dan fokus yang Nabi SAW nak kita gunakan The lens yang kita nak pakai Jangan merawang. Don't too much focus on anywhere else. Fokus kepada hendaklah kalian yang berada di sini sampaikan kepada mereka yang tidak hadir pada hari ini. Those of you who are present today convey to those who are not here today. Maksudnya apa? Dakwah. Sampaikan. Deliver. Your task is to deliver. Dakwah itu adalah menyampaikan, menjemput, menyeru To remind Itu first paragraph Perenggan pertama dalam isi kandungan khutbah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Nabi bercakap banyak benda tentang kewajipan kita, riba, hak wanita, semua tentang tak ada Arab yang lebih baik dari bukan Arab dan bukan Arab tidak lebih baik daripada yang Arab dan sebagainya. Semua benda ada. Pembukaan Hendaklah kalian yang berada di sini Sampaikan kepada mereka yang tidak hadir Penutupnya The closing paragraph Sekali lagi Nabi SAW kata Iaitu Hendaklah kalian yang berada di sini Sampaikan kepada mereka yang tidak hadir Tapi kali ini Nabi SAW tambah sesuatu Tambah apa? Nabi tambah Hendaklah kalian yang berada di sini Sampaikan kepada mereka yang tidak hadir Dengan harapan Mereka itu akan lebih memahami Berbanding dengan kamu In a hope That they will understand better Than you who are present today Tuan-tuan dan puan, puan Stand to be corrected Bersedia untuk diperbetulkan Habis ni Habis solat Jumaat ni Buka Khutbah Jumaat, khutbah terakhir Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Every single things, semua benda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam hanya sebut sekali je. Every single things, sekali je. Tetapi tentang sampaikan kepada orang lain, those who are not present, this is the only message yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ulang dua kali and he purposely only mention these two things in the first paragraph and the last paragraph dan biasanya kalau siapa yang belajar sastra dan komunikasi dia tahu when you emphasize that things in the first opening and the closing is to tell you this is the most important thing tetapi tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat Mendengar sahaja kata-kata Nabi SAW itu Para sahabat Mereka merasakan bahu mereka berat Sedih Ada yang menangis Kenapa? Mereka sedang membayangkan Bila Nabi dah sebut Saya mungkin tidak akan bersama dengan kalian tahun ini Selepas tahun ini Mereka sedang membayangkan Adakah ini crypted message daripada Nabi yang Nabi akan meninggal tak lama lagi? Dan betul tahun depan Nabi dah tak ada. Sebab tu Nabi hanya buat haji sekali je. Tahun depan Nabi dah tak ada. Kerana mereka menangis sebab apa? One of the many reason antaranya adalah ini adalah susuk tubuh manusia yang paling mereka cintai, yang mereka sanggup berpeluh, keluar darah, keluar air mata wang harta mereka malahan menggadaikan nyawa mereka demi melindungi susuk tubuh fizikal Nabi sallallahu alaihi wasallam itu pertama kedua mereka menangis kerana secara direct Nabi telah memberitahu kepada mereka selepas ketiadaan aku you are the one who gonna continue what I'm doing. Macam mak kita kata, kamu ni abang sulung ya. Eh? Lepas mak dah tak ada, lepas bapak dah tak ada, you take care of your siblings. You take care of the entire village. You know you have to take care. By hook or by crook, you have to do it. Dan tuan-tuan dan puan-puan, these are the companion. Mereka ini adalah sahabat yang tahu tentang kebaikan dan keistimewaan untuk mati di Mekah dan mati di Madinah dan keistimewaan orang yang mati di Madinah yang Nabi SAW akan bagi syafaat kepada mereka. Mereka tahu, they know this. Tetapi pernah tak kita tu fikir, sepanjang kita belajar tentang Islam, pernah tak kita tu fikir kenapa? Ramai di kalangan para sahabat radhiyallahu anhum ini yang mendengar khutbah Nabi, yang tahu tentang hadis keistimewaan untuk mati di Madinah, tetapi ramai di antara mereka makam mereka tidak berada di Mekah ataupun Madinah, tetapi di seluruh dunia. Why? Sebab mereka holiday. Sebab mereka holiday. No! Bukan sebab mereka holiday tuan-tuan dan -tuan, puan, because they know. Mereka tahu itu adalah mesej Nabi Mati akan datang Tak payah tunggu mati There is no need to wait For the angels of death to come to you They will know to find a way No problem You tak bagi alamat pun Shopee sampai Malaikat mau akan sampai Tetapi mereka berada di seluruh dunia Dan saya nak bawa satu story Tahun lepas saya berada di Istanbul Untuk kursus 3 minggu dan bila kita sebut tentang Istanbul, nama seorang sahabat ni mesti sampai kepada kita. Siapa dia? Abu Ayyub Al-Ansari. Wei. Kita fikir sekejap. Madinah ke Istanbul pada zaman Nabi, pada zaman sahabat tak ada kapal terbang, tak ada kereta, tak ada kereta api. How long it took for so, this old man, 80 plus years old, to be there. For what? Adakah dia tak tahu tentang meninggal dekat Madinah itu lebih baik? Kenapa dia nak berada di kota Konstantinopel? Because there is a story. Kerana pada dia pernah mendengar, you see, ini yang saya nak, banyak benda kita nak cerita, tapi keterbatasan waktu. The mindset that set the companion apart. Hari ini we have to reshape our mindset. Mereka dengar hadis Nabi tentang keistimewaan mati di Madinah, tetapi mereka juga pernah dengar hadis Nabi SAW bahawa kota Konstantinopel itu bakal dibuka oleh Muslim. And you know what is in their mindset? Mereka fikir, I wish I could be the one. Even I'm not the one who lead, I want to be part of the entourage. Sahabat radiyallahu anhum Bila mereka tak terpilih untuk perang badan mereka tak boleh pergi perang Sebab apa? Tak cukup umur Mereka menangis sebab tak dapat berjihad Kita hari ini menangis sebab artis kita Selebriti pujaan kita Tim bola sepak kita kalah Bercerai Look at their mindset They cry because they have not been given and not being selected by the Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam to do something for the sake of Allah Subhanahu Wa Taala. But yet today, kita hari ini kita alhamdulillah nasib baik aku tak terlibat. What? Kenapa mindset berbeza? Mereka, I want to be the one. Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, sebelum kita sambung cerita Abu Ayub, Aisyah radhiyallahu anha pernah cerita dia kata jikalau ada orang memberitahu kepada aku seorang lelaki boleh menangis begitu teresak-esak, aku tak percaya sehinggalah aku nampak bapa aku Abu Bakar menangis apabila diberitahu oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dialah pakal orang yang akan menemani Nabi dalam berhijrah Tuan-tuan dan -tuan, puan berhijrah tu bukan pergi travelling first class tau Berhijrah tu adalah hidup atau mati adalah satu ekspedisi yang sangat bahaya tetapi dia menangis kerana dia terpilih he want to be at the side of the prophet sallallahu alaihi wasallam sahabat semua want to be the side bila nabi sallallahu alaihi wasallam kata menunjukkan satu bendera panji Islam nabi berkata Allah akan memenangkan Islam dengan orang yang akan diberikan panji Islam ini ini sebelum perang Kaibar Allah akan menangkan Islam dengan orang yang akan diberikan panji Islam ini. Di kalangan semua sahabat, apa mereka buat? Do they step back? No. Mereka dalam hati berdebar-debar. I hope I am the one being given the flag. Tetapi Nabi cari Ali bin Abu Talib. Di manakah Ali? Nabi dah kata Allah akan menangkan Islam. They hope mereka ada satu perasaan, ada satu mindset. I want to be the one. I might not be the hero. I don't care. But I want to be part of the team. I want to be part of the jemaah. Abu Ayub. Apa yang berlaku pada Abu Ayub sehingga makamnya ada di Madinah. Yang berlaku pada Abu Ayub adalah dia tahu tentang hadis itu dan ketika itu sekumpulan sahabat radhiyallahu anhum mereka dalam ekspedisi untuk menawat kota Konstantinopel. Dan pada waktu itu ada sahabat yang muda bertanya kepada Abu Ayub dan Abu Ayub pada waktu itu 80-an. Sekuat mana pun tetap 80-an. 80-an. Sahabat bertanya kepada Abu Ayub, "Ya Abu Ayub, kenapa kau ikut sekali?" dah tua kalau ikut perkataan orang kita hari ini dia akan kata apa kenapa kamu nak ikut dah lah tua, duduklah kat kampung jaga cucu term seorang kita hari ini sahabat tanya, logical question kenapa kamu ikut sekali, dah lah jauh bukannya ada luxury apa kena naik unta dengan keadaan yang very hostile kenapa kamu nak ikut jawapan Abu Ayub yang seharusnya tersemat dalam sanbari kita. Apa jawapan Abu Ayub? Dia menjawab kepada sahabat tu dia kata, hendaklah kamu masuk sedalam-dalamnya dan jikalau ditakdirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala aku meninggal di sini Maka tanamlah aku Di tempat terakhir Yang kalian boleh masuk Kenapa? Ini justifikasi dia Yang perlu kita ada Sebab hari ini Cinta dunia takut mati Dan masuk dalam diri kita Without us realizing Tapi kita rasa No, I am an Islamic I'm a Muslim warrior We are not Far from it Far from it Sebab mindset berbeza dia kata Tanamlah aku di tempat terakhir Kalian masuk dengan harapan Apabila pada hari kiamat Allah bangkitkan aku Di tempat itu Aku akan menjawab kepada Allah Ya Allah Sejauh ini sahajalah Kakiku ini Mampu membawa diriku Untuk berjuang Untuk menyebarkan risalamu Tuan-tuan perempuan Siapa yang ada ambil wuduk dari rumah dia Dari tempat asrama dia Dan berjalan kaki Ataupun datang ke masjid Setiap langkah dikira sebagai Pahala oleh Allah Subhanahu SWT Itu untuk solat Apatah lagi berjihad Apatah lagi berdakwah Jikalau kita dari niat kita bangun Adalah untuk berdakwah Setiap hari kita bangun dengan niat nak berdakwah Dan kita melaksanakannya Bukan setakat niat dapat pahala Membuatnya pun dapat pahala itu mindset dia. Dan saya pernah berjumpa. Saya tak nak tuan-tuan perempuan glorify. Glorify apa? Hari ini kita terlalu glorify. Walaupun saya dikira mu'alaf. Orang Islam kita pada hari ini terlalu glorify. Wah, tengok. Mu'alaf ni bagus. Dia buat dakwah. Saya, kita yang lahir Islam ni pun tak buat. No. Tuan-tuan perempuan. Yang tuan-tuan perempuan nampak. Yang menyebabkan tuan-tuan dan -tuan perempuan kata Oh tengoklah mu'alaf mu yang rajin buat dakwah Tuan-tuan dan -tuan perempuan dalam psikologi Itu dipanggil sebagai survivorship bias Kenapa survivorship bias? Kerana tuan-tuan dan -tuan perempuan lihat Hanya one of the many yang ramai tak buat Dan mu'alaf ni senang nak dapat pengiktirafan Sebab dia bukan lagi Islam Tapi tuan-tuan dan -tuan perempuan Majoriti yang saya lihat dan saya kenal hari ini yang berdakwah Adalah buat muslim Majoriti Stand to be corrected Because you all Yang born Muslim Suffer from what? Suffer from inferiority complex I'm not good Kita tak sama macam mu'alaf yang dapat hidayah Kita tak appreciate Tengok dalam masjid ni majority yang hadir ni Born Muslim ke mu'alaf? Born Muslim Tuan-tuan dan puan-puan Saya pernah berjumpa dengan seorang haji Nama dia Haji Saleh Born Muslim dia dah waktu saya jumpa dia 70 lebih tahun. Dia bersama dengan isteri dia. Dia jarang-jarang ada kat Malaysia. Sebab apa? Go around the world dan saya pernah terserempak dengan dia dekat Uganda, Afrika. Kepada dia, dia kata, saya travelling around the world. Bukan makan angin, makan angin bawa bini, dia tak bawa bini. Dia pergi berdakwah seorang-seorang dan dia punya wasiat kepada isteri dia ialah jikalau kamu de, dapat kabar berita abang suami dia meninggal tak payah bawa balik tanam kat situ je dia ungkap balik sebiji macam apa yang Abu Ayyub Al-Ansari sebutkan tuan-tuan dan puan-puan saya nak bagi kepada kesimpulan sebab dah nak masuk waktu tuan-tuan dan puan-puan inilah sunnah yang dilupakan Iaitu sunnah untuk berdakwah. Masa sangat mencemburui. Dan masuk waktu azan, saya tak akan sambung. Tetapi, saya nak seru tuan-tuan dan puan-puan. Tuan-tuan khususnya. Yang ada di MMU. Yang berada di sekitar MMU. Habis saja solat Jumaat nanti. Selepas solat sunnah, tolonglah. Pergi ke belakang tu, ada QR code. Untuk tuan-tuan mendaftar sebagai ahli ataupun sekutu kepada MMU MSA. Muslim Student Association. Be part of them. Dan kami dari Kuala Lumpur sanggup datang untuk membantu Pelajar dan pensyarah MMU Dan orang Melaka Kami dari KL boleh datang Takkan student MMU Yang berada di sekitar You cannot help your own vicinity That is impossible Jadi selepas habis solat Jumaat Tolonglah pergi ke belakang Scan QR, daftarkan diri Dan so bila mereka ada program Tuan-tuan dan puan-puan can be part Dan ajaklah ahli keluarga anda untuk turut terlibat sama. Jadi daripada itu sekian saja. Subhanaka wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anta